untuk menghidupkan lampu fog lamp, okay, pertama kita hendaklah menghidupkan lampu besar. Okay, kemudian yang ini adalah untuk on off fog lamp. Okay, kita putarkan dia. Okay, untuk yang pertama ni dia akan on fog lamp yang di depan. Tanda hijau maksud dia lampu fog lamp depan telah hidup, dihidupkan. Okay, untuk menghidupkan kedua-dua lampu fog lamp, boleh pilih yang ini. Okay, boleh nampak di sana. Lampu yang hijau itu adalah untuk fog lamp depan dan lampu orange itu bermaksud lampu fog lamp belakang. Okay, untuk mematikan fog lamp belakang, kita boleh switch lagi satu kali dan lampu fog lamp belakang akan mati. Okay, onkan dia sama saja. Seperti itu saja. Okay, so itu saja.